Assalamualaikum and hi guys. Hi hampa semua. Okay, kali ni Liza nak masak untuk kena challenge dia untuk try buat agak-agak bersantan gula melaka. Okay, gula merah. Selalu buat gula merah tapi Liza buat gula melaka kali ni. Gula merah dah habis jadi ada gula melaka dalam keadaan. Jadi kita try buat lah agak-agak bersantan gula melaka. Okay. Okay, sebelum tu hampa tekan butang merah untuk subscribe kita untuk bagi semangat kita untuk buat lebih banyak video. Okay, bila kira 1, 2, 3, okay tekan. Okay, terima kasih kepada hampa kerana bagi semangat kita untuk buat lebih banyak video. Okay, tanpa buang masa, jom kita tengok bahan-bahan dan macam mana nak buat agak-agak santan gula melaka. Okay, jom. First, kita akan bagi tahu bahan-bahan yang kita nak guna. Okay, yang ni kita rujuk daripada Google lah, daripada blog-blog. Okay, terima kasih kepada Google untuk okay, resipi-resipi ni. Kita adalah tambah-tambah sikit, gabung-gabung-gabung semua, jadilah satu resipi kita nak try. Okay, jom tengok bahan-bahan dia. Okay, untuk first kita gunakan agak-agak, kita guna yang tali. Kalau yang sabuk paket pun boleh guna sepaket tu. Untuk ni kita guna tali yang 25 gram. Okay, 25 atau 20 gram lah macam tu. Kalau nak pakai paket pun boleh untuk ganti yang tali ni. Okay. Lepas tu gula, gula pasir, gula putih dalam 1/4 cawan. Lepas tu kan kita nak guna gula melaka. Okay, yang ni gula melaka ni kita beli mana? Kita Eko ke mana tu? Tak ingat dah beli kat mana tapi Eko pun ada gula melaka ni. Dia nampak. Kita tersiap tu. Gula kabung pun ada juga. Tapi kali ni kita guna gula melaka lah. Jadi kita gunakan dalam satu ni. Satu round ni, satu tengah bulat ni. Okay, satu. Lepas tu, sebiji telur. Okay. Lepas tu, 1 liter ayam. Okay, kita dah buka lah. Yang ni ada pengkat. Lagi, santan. 250 ml. Kita dah suka juga yang ni. Lepas tu, garam sikit untuk kita perasakan dia. Secubit garam. Okay, lepas tu, apa, daun pandan. Okay, daun pandan kat. Kita dah siap basuh dan ikat sekali. Okay. Untuk kita wangikan dia. Okay, kalau kita masak tu kan dia rasa macam wangi. Kita wangi daun pandan. Jadi kita ambil daun pandan ni untuk kita masak dengan nanti. Okay, jom kita tengok macam mana nak masak agak-agak bersantan gula melaka. Okay, jom. Langkah yang pertama kita nak masakkan gula. Okay, gula. Okay, kita buh ni ayam ni ke dalam payuk. Okay, kita guna payuk. Kita tak sangka, resipi ni senang je. Pertama ni kita ingat sepayuh je. Okay, gula ni kita buh sekali. Kita nak masak dia. Lepas tu, kita masukkan ni daun pandan. Kita letak tu tepi. Lepas tu ni, gula melaka kita racikkan dia lah. Kecil-kecil sikit supaya senang kita nak letak. Nak sayapkan dia lah. Kalau seketul ni, ambil masalah juga. Okay, seketul ni kita guna. Sayangkan ni adunan dulu. Adunan pula kita sayangkan gula merah, gula putih dengan kita letakkan depan eh dalam ayam tadi. Okay. Okay. Jom kita nak masak kulit gula. Sambil kita tunggu ayam dah tersayang, okay, sambil kita kacau lah kat sana. Okay. Kita pecahkan telur, lepas tu kita ni lah. Okay. Kita kacau sikit. Okay. Kita pakai loyang ni. Okay. Kalau kita tengok kalau betul-betul dia dia kena basuh dan sikit loyang dia. Okay. Kita try. Mungkin betul tu tak bagi lekat ke. Okay, macam tu lah. Okay. Okay, jom kita tengok sayap gula tu dah sayap dah.
Okey, ni dah siap. Okey, Fiza akan sejukkan dia. Lepas tu, Fiza akan letakkan peti ais. Nanti kita tengok hasil dia macam mana. Okey? Okey, Fiza dah siap buat agak-agak santan gula Melaka. Okey, ni dia. Okey, kalau dia taklah seterang kalau kita buat gula merah, dia memang akan terang. Okey, ni gula Melaka je, gula gerak je. Jadi, dia tak terang. Okey. Okey. Kita tunjuk satu. Okey, ni. Okey, dia berlayar. Sini, kita letak sini bersantan di hujung dasar tu. Okay. Kurang manis sikit. Okay. Kalau kita okey dah, tapi mak Fira cakap kurang manis. Jadi kita kalau nak tambah, boleh kita tambah gula pasir kalau nak. Kalau hampa nak tambah gula merah, boleh tambah gula merah untuk manisnya sikit. Siapa suka manis lah. Itu okey dah ni. Okey. Okey. Agak-agak santan. Gula Melaka. Dan. Okey. Okey. Fiza dah siap tadi buat ni. Okey. Terima kasih kepada hampa kerana menonton video Fiza. Hampa boleh komen, share, like dan subscribe. Okey. Bye. Okey. Fiza nak sambung makan. Agak-agak santan. Gula Melaka. Okey. Bye.